mengadap. Dipersilakan Timbalan Yang Berhormat Ketua Menteri Dato' Dr. Gapari bin Katingan alias Geoffrey Kitingan, Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pertanian dan Perikanan Sabah. Dato' Dr. Geoffrey Kitingan juga akan menerima watikah pelantikan sebagai Timbalan Ketua Menteri Sabah. Saya, Gapari Katingan alias Geoffrey Katingan, setelah dilantik ke jawatan sebagai seorang ahli jemaah menteri, Negeri Sabah adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan saya sebagai... Demikian. Dengan jujur, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Negeri Sabah dan kepada Persekutuan Malaysia, dan bahawa saya akan memelihara, melindungi dan mempertahankan Perlembagaan Persekutuan Malaysia dan Perlembagaan Negeri Sabah, dan bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada mana-mana orang, sama ada secara langsung atau tidak langsung, apa-apa perkara yang dibawa kepada pertimbangan saya atau yang akan diketahui oleh saya sebagai seorang ahli jemaah kabinet, kecuali sebagaimana yang dikehendaki untuk menunaikan kewajipan-kewajipan saya dengan sempurna sebagai demikian atau sebagaimana yang dibenarkan dengan khas oleh Yang Dipertua Negeri Sabah. Dato' Dr. Geoffrey Kitingan dilahirkan pada 22 Oktober 1948 yang juga merupakan Timbalan Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Malaysia setelah memenangi kerusi P180 Keningau, dan dalam pilihan raya baru lalu beliau turut memenangi kerusi N39 Tambunan. Presiden kepada Parti Solidariti Tanah Airku ataupun STAR, Dato' Dr. Geoffrey Kitingan juga menjawat portfolio Menteri Pertanian dan Perikanan Sabah. Untuk makluman saudara, Ketua Menteri Sabah ke-16 ialah Datuk Seri Panglima Haji Hajiji bin Muhammad Nor, merupakan ADUN N12 Sulaman. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Bong Mukhtaruddin yang baru saja memenangi DUN 58 Lamak, dan seorang lagi Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Geoffrey Kitingan baru saja menandatangani surat watikah pelantikan. Tiga Timbalan Ketua Menteri dilantik pada hari ini, termasuklah dua Menteri Kanan juga akan diumumkan.